Hello, assalamualaikum guys. So, hari ni kita nak buat vlog sikit pasal Swagger Garage. So, ni on the way ke kedai. So, okay, kita jumpa kat HQ. Okay, kita dah sampai di Swagger Garage. Let's go. Bodywood. Okay, masuk, scan dulu. Okay, hari ni kereta dah banyak keluar. Tadi dah 3 biji keluar, so 2 biji ni masuk untuk wrap. Tu dia Mustang. Kali? Kali tak? Pindah pun ni. Amin buat apa? Buang gam. Buang gam. Oh ini. Ini kereta pun dah bodywork. So, sekarang hari ini kereta tak banyak masuk. So Acap? Acap buat apa ini? Kat Mustang je lah. Alright. Itu semua kena bau dulu. Okay, Rip. Okay, alright. Puasa ya? Puasa. Puasa. Mas, mana mas? Okay, silika. Barang lagi tu buat baik. Okay. Silika ni warna rose gold. Mantap. Silika ni hari ni siap. Mustang kita boleh siap. Dia ada kereta lagi masuk. Power Ranger. Dia semua kereta. Kereta kat luar penuh. Semua yang hantar untuk hari raya. Ni owner nak buat apa ni? Okay, owner ni tempat yang problem. Kita buat hari ni, kita nak problem. Kita nak touch up balik apa yang problem. Touch up balik eh. Dia gam dia tak sikit lah. Kita akan repair balik. Sebab kita kat Swagger kita ada warranty untuk customer. So customer yang mana nak ada problem tu boleh datang balik, tak ada masalah. Alright. Kita ada warranty setahun eh, untuk semua wrap. Kereta yang wrap ada warranty 1 tahun. So Honda putih ni, ni bukan cat tau. Ini wrap. Ini kereta ni putih ni rap. Macam cat siap. Alik tengok dia orang buat ini macam. Cuma dia datang balik untuk touch up sikit-sikit dan yang stiker naik. Dia buat apa ni Rik? Dah baltik spoiler. Pasang balik spoiler je. Bagi dia betul-betul kuat. Ini kalau orang tangan sengit tak boleh ni eh. Okay, so sekarang saya nak pergi ke production house. Tempat kita buat stiker. Tempat kita buat banting, banner. Ini HQ eh. Okay, jom kita pergi ke production. Ya, yeah, kita dah sampai di production house. So, jom kita masuk. Okay, ini ada banyak motocross. Motocross ni dulu kita orang sewa semua. So, musim PKP ni tak boleh nak ride. So, kita simpan kat sini. Nanti kita main balik. Okay, hello office. Hai. Okay, ni Nina Kristina. Designer kita. Dia tahu apa tu? Tak ada. Oh, dia Korea eh? Tak ada. Okay, Nina Kristina kat situ. Okay, so ini Yat. Ui. Yat buat apa? Rumah. Dekat production busy. Tengok, dengan lagu jiwangnya.
So kita ada macam-macam mesin kat sini. Dia boleh buat macam-macam. Okey. Ya, ni. Dia buat stiker tanpa dekat cermin. Sekarang kita tampar apa ni ya? Transfer tape. Jadi kita pergi pasang dekat HQ. Lagu raya lah. Tak boleh raya lah ya. Sebagai garage rap engine specialist. So nanti kita pergi pasang dengan Yat. Okay, dah siap. Jom kita pergi pasang ke HQ. Yat, naik kereta lambat lah Yat. Lambat naik kereta, terlompat je lah. Jom. Lompat. Satu, dua, tiga. Ah, dah sampai, kita dah sampai HQ. Wey, pantas. Terlompat je. Okay, so stiker ni masak kat mana Yat, di sini? Cermin. Oh, sebab nampak kosong sangat, so kita letak sikit dah stiker Swagger Garage. Nak bagi lawa lah. Bagi cantik sikit. Semua brush lawa. Brush semua lawa-lawa, HQ nak lawa lah. So sekejap nanti kita pasang. Kan nak raya, kena cantik. Ya, ni fizik kita yang selalu ceria. Hai ni. Production sekarang. Ha? Production ambil apa tu? Kita plan punya best. Kena. Ya, kena pergi. Ya, kena pergi sana balik. Ya, kena pergi sana ya? Okay, lompat je. Kita lompat je. Lompat je. Betul. Dua, tiga. Kita sampai HQ tu. Kena ambil stiker kan? Stiker mana? Ni lah. Ni lah. Okay. Stiker, kalau bawa stiker tak boleh lompat je. Kena naik kereta. Jom. Boleh lah. Boleh. Stiker ni kita nak hantar dekat brush mana je? Brush Kelang. Brush Kelang. Tapi kita tak ada hantar. Kita panggil apa? Dalam move kita ya. Kita panggil lah Lemo pula hantar. Tak jalan jauh. Yeah. So, siapa-siapa nak beli stiker ke, nak order stiker ke, boleh je dengan Swagger Garage. So, jom kita pasang stiker. Okay, Fizi dah lap-lap lah. Fizi nak tampai stiker. Oh, cantik sikit Fizi lah. Oh, ni kosong je kan. Oh, kakak nak raya ni. Jadi kita pasang lampu lilap-lilap pula. Nak raya kat Swagger lah tahun ni. Raya kat Swagger, kita orang semua raya kat Swagger tahun ni. Siapkan kereta customer. Okay, ya, cepat ya, pasang. Saya tak air. Dekat je lah. Baik sikit lah. Oh, ayah. Ayah. Ambil ayah. Dadah.
Oh dia busy pancut. Tanya Abis. Okay. Belah hiat sikit. Lagi sikit hiat. Okay. Okay dah kot. Tanya. Okay. Yeah. Yeah. Center tak guys? Korang tengok center tak? Aku tengok dah center dah. Dah tu, dah tu untung. Dah mungkin panas tu okey tu. Okay. Lagi. Ya. Nak tariknya. Sudah. Oh, Allah, Allah, kena mata. Masuk mata. Masuk mata batal puasa ni. Oh. Eh, jap, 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 senter yang sebelah sana. Atas sikit ya, atas sikit. Ke bawah sikit, bawah sikit. Okey kot. Bawah sikit, okey kot. Apa lagi? Pasang bil. Baru buka. Jauh. Jauh biji tengok. Center dia. Cuba warna lain pula dah ni. Apa lagi kita nak hias? Tapi Mustang tu cantik betul lah warna dia. Yes. Kemas ada tempat kemas. Bersih. So gang, tu je untuk hari ni. Jangan lupa komen. Komen korang nak tengok konten apa lagi yang aku boleh buat. So jangan lupa subscribe, share video ni, like. Nanti aku buat video lagi di Swagger Garage. Thank you guys.